Hai semua, selamat datang ke channel saya. Nama saya Sharif dan pada hari ini kita akan sambung pembelajaran kita dalam topik OOP which is on the topic polymorphism. Mari kita mulakan. Jadi untuk pengetahuan anda semua, polymorphism merupakan salah satu konsep yang penting dalam OOP di mana ia berada di sini, polymorphism. Di mana sebelum ini kita telah belajar tentang object, class, inheritance dan juga encapsulation dan pada hari ini kita akan belajar tentang polymorphism. Jadi sebelum kita ke mana-mana dan memahami konsep polymorphism, dan lebih baik kita memahami apa maksud perkataan polymorphism kerana ianya agak kompleks dan it's pretty much a very high level um, English. So, apa maksud polymorphism? So, kita akan break down to two piece which is poly dan juga morphism. Poly. Poly dalam bahasa Melayu bermaksud banyak atau many. Seperti polytechnic, Politeknik maksud pelbagai teknik. Itulah maksud dia. Poli, multi, several, many ataupun dalam bahasa Melayu banyak. Morphism ataupun kata dasarnya adalah morph. Morph bermaksud change smoothly from one image to another by small gradual steps. Um, senang cerita paling senang adalah dia berubah ataupun perubahan. So, polymorphism bermaksud pelbagai perubahan ataupun pelbagai bentuk in the context of Computer Programming Maksudnya sesuatu perkara itu ataupun satu objek ataupun method ataupun uh, operator boleh digunakan dalam pelbagai bentuk ataupun situasi berpandukan apa yang dia adalah So, itulah dia Polymorphism dari segi bahasa uh, yang mudah adalah pelbagai bentuk Seperti saya katakan -kata tadi um, Polymorphism dalam Programming ada banyak dari segi operator yang digunakan function ataupun dalam konteks objek So, Operator sebagai contoh, operator yang paling mudah adalah tambah. Saya akan tunjukkan dalam bentuk kod bagaimana operator tambah boleh mempunyai polymorphism atau pelbagai bentuk. Baiklah, kembali kita dalam kita punya REPL. So, saya nak anda fokuskan kepada bahagian atas ini sahaja, which is operator. Uh, okay. Kalau dari segi yang kita tak faham, tambah maksud kita menambah nombor dengan nombor, which is 1 tambah 3. Tapi, operator tambah ini juga, kita juga boleh actually concatenate dua string. Maksudnya kita gabungkan dua string, which is in this case macam ini. So kalau kita run only this two line of code, kita akan dapat di mana first line ni akan keluarkan nombor 4 and the second line akan tunjukkan perkataan yang telah gabungkan Sharif. So dekat sini Operator tambah ni telah menjadi satu ciri-ciri um, polymorphism di mana ia mampu untuk um, menggunakan ia mampu untuk mengambil dua data type yang berbeza kerana kita faham yang data type yang lain pertama ini adalah integer 1 tambah 1 1 tambah 3 adalah integer maka yang bawah ni adalah data type string okey so maksudnya tambah ini this operator tambah tidak sahaja boleh digunakan untuk integer malah ia boleh digunakan untuk string Salah satu polymorphism untuk function adalah len. Kalau anda ingat, function len which is this function adalah digunakan untuk mengetahui dia punya panjang sesuatu data type. Sebagai so, contoh, kita nak tahu data type untuk string punya panjang, kita gunakan len dalam ini ataupun kita boleh tahu data type list punya panjang adalah dengan cara begini. So kat sini kita boleh nampak untuk Python P Y T H O N adalah enam panjang dia. kalau untuk list yang ini di mana dia ada tiga saja elemen, maksudnya length dia adalah tiga. So kalau kita nampak, dia akan print the next two lines. Sebab saya pun nak comment this part out, kita akan dapat ni enam dan ini adalah tiga. So sama juga seperti operator, function length ini mampu mengambil data tak yang berbeza. Di mana yang pertama ini adalah string dan yang kedua ni adalah list. Jadi pentingnya konsep polymorphism dalam OOP which is dalam inheritance adalah sebagai contoh kita ada satu kelas animal kelas besar dia dan kita tahu animal okay animal ada banyak ada property yang hampir semua animal ada which is berat bakar apa dan juga berat dan sebagainya dan mereka juga setiap haiwan hampir setiap haiwan ada mengeluarkan bunyi mereka yang tersendiri so kita buat satu kelas animal yang ada satu method dipanggil sebagai make sound method And bila kita inherit this this class, okay? Bila this child class inherit from this parent class, the class animal, di mana kita ada class anjing dan class kucing, dia pasti akan inherit make some method. Tapi kedua-dua make some method ni adalah berbeza. Di mana anjing dia menyalak, mana kucing mengiau. So takkanlah kita nak tengok animal kedua animal ni mempunyai make some method yang sama, which is they don't produce the same sound. Tapi mereka ada the same method which is mengeluarkan bunyi. So dengan polymorphism kita boleh override ataupun kita boleh mengubah the make sound method tanpa mengubah dia punya nama function itu. So bila kita call function dia, dia akan berbeza tetapi ia memudahkan untuk kita um, menggunakan the function. Tak faham kan? Tak faham tak apa, saya akan tunjukkan dalam bentuk kod seperti biasa. Okey, balik pada rappel. Dan ini adalah kita punya kelas haiwan yang saya telah cipta based on um, the example before. So kat sini dalam object haiwan uh, dalam kelas haiwan kita kita ada property uh, nama saja. Saya tak nak letak apa lagi jadi property. Anda boleh je letak apa, -apa property tapi itu tak penting. So kita ada buat satu def uh, method makan di mana hampir semua uh, haiwan boleh makan. So ni kita tak perlulah ubah. Dan kita ada satu method buat bunyi di mana sebelum ni dia kena sebagai make sound lah. So, saya tukarkan dalam bahasa Melayu. So in this case dia punya default method adalah dia akan kata, oops, dia akan kata um nama haiwan itu bersuara. Okay, So dia tidak mengiau, dia tidak um, menyalak ataupun apa-apa bunyi suara haiwan yang lebih spesifik. Saya buat dia sebagai general. So seperti biasa, kita akan buat kita akan inherit this this class object, this class dengan uh, haiwan yang lebih spesifik sebagai contoh, in this case kita akan buat satu class which is uh, cat ataupun haiwan kucing okay and then kita akan pass so pass ni basically kita tak uh, ingin mengubah apa-apa pun dalam ni so basically dia akan inherit all this um, method and properties tanpa perlu mengubah apa-apa and then kita akan buat satu um, lagi class which is anjing alright? And ia akan juga inherit um, the class haiwan, alright? Tapi yang berbeza adalah kita akan override dia punya def buat bunyi dengan dia punya own um, bunyi which is menyala. So kita kekalkan, kita kekalkan dia punya method punya nama sama buat bunyi buat bunyi, tapi dia punya apa implementation kita ubah sebagai menyala. So bila dia inherit daripada haiwan, dia akan override atau membuat balik ataupun dia akan buang yang asal ni dan dia akan letakkan yang baru ini. Okey. So saya akan tunjukkan. So sekarang kita akan untuk menunjukkan contoh dia, Mula-mula kita akan cipta these two objects which is kucing dan juga anjing. So kita akan cipta objek kucing kita yang pertama di mana kita akan namakan dia sebagai uh, comel. I don't know sebab comel. It's kind of a usual name for kucing Indonesia. Um, and next is anjing. Anjing kita yang pertama, which is anjing. Dan kita akan namanya sebagai Ciro. Tak tahulah sebab, I don't know, Ciro. So, kita ada dua haiwan, anjing dan kucing. So, sekarang ni kita try untuk access um, dia punya method from each uh, animal kucing dan anjing kita. So, kucing yang pertama, which is kita punya comel, kita akan buat apa? Buat bunyi lah. Buat bunyi dan kita akan juga akses anjing kita. Anjing satu. Dan kita akan buat bunyi juga. Buat bunyi. Dan kalau kita run, kita akan dapat kucing yang tidak di override apa-apa, kita tak tulis apa-apa, dia akan gunakan this method. So dia akan comel akan bersuara. Tetapi untuk anjing kita which is Chiro kita, kita letak dia sebagai buat bunyi dan kita override dia punya buat bunyi method so dia akan gunakan the new implementation of buat bunyi dan dia akan menyalak so maksudnya haiwan-haiwan ni akan ada dia punya default bunyi which is bersuara and kita boleh mencantikkan atau lebih membuatkan dia lebih spesifik apa bunyi yang dikeluarkan so in this case kalau kita nak buat kucing meiau so kita just def buat bunyi self, and kita just print self.nama tambah mengiau, I think I don't know man, ah, saya pun tak tahu macam mana mengiau kot, mengiau yeah. kalau kita run dia akan terkini, comel mengiau comel cirok menyala, so basically kalau kita lupa nak implement ataupun kita lupa nak letak dia punya specific bunyi, dia akan keluarkan dia punya default which is uh, bersuara so So polymorphism adalah satu konsep yang sangat penting dan juga sangat bagus and a lot of benefits you can get from polymorphism. Salah satunya adalah kita boleh uh, membuatkan kita punya kelas lebih spesifik sebagai contoh in this case di mana haiwan mempunyai bunyi yang dia boleh keluarkan. So in default kita kata sesuatu haiwan itu bersuara and bila kita buat satu kelas yang lebih spesifik sebagai contoh in this case kucing and anjing di mana it inherit daripada kelas haiwan which is the parent class kita boleh ubah dia punya buat bunyi sebagai mengiyak atau menyala. And ada lebih banyak anda boleh buat dengan the concept polymorphism. Baiklah itu saja untuk video kali ini. Harap anda memahami um, tentang topik polymorphism. Itu saja untuk hari ini. So jumpa anda di video seterusnya. Ada apa-apa soalan boleh komen di bawah. And see you guys again and um, good luck and have fun. Assalamualaikum and happy coding.